Okay, hello, hi. Jadi untuk kali ini kita akan sambung balik untuk perbincangan soalan nombor 3 dan nombor 4 bagi topik geometri koordinat. Okay, jadi kalau kita perasan sini, okay, untuk soalan ni dia punya soalan raja di bawah menunjukkan garis lurus RS. Okay, jadi kita tengok sini ini ada garis lurus RS. Okay, so cikgu nampak sini ada R dengan ada S. Okay, lepas tu, okay, dia bersilang pada garis, okay, VW, okey. Dia bersilang pada VW, okey, pada titik S. Okey. Dan titik R berada pada paksi Y. Okey, R pada paksi Y. Okey, kita tahu berapa nilai dia sini. Okey, soalan A dia suruh tulis, okey. Tulis persamaan garis lurus VW. Okey, so VW dia suruh tulis dalam bentuk pintasan. Okey, apa sebenarnya maksud dalam bentuk pintasan? Okey. Jadi kalau kita perasan sini, okey, dalam pintasan sini ada pintasan, okey. V dan W ni kita perasan, okey, V dia adalah pintasan Y, okey. Dia adalah pintasan Y. Okey, dan X adalah yang W ni adalah pintasan X. Okey, kenapa dia pintasan X dan pintasan Y? Sebab tengok garisan ni dia, okey, dia ngam-ngam di sana paksi X dan paksi Y. Okay, so ini untuk pintasan X pada W, ini nilai dia 12. Dan untuk V pula, dia punya pintasan Y dia adalah, okay, dia punya pintasan Y dia adalah negatif 6. Okay, jadi kalau kita guna bentuk, okay, dalam bentuk pintasan, kita akan guna formula. Okay, Y2, okay, formula dia kita tahu, okay. So, untuk formula, kita akan guna Y sama dengan M tu adalah pintasan. Okey, jadi pintasan negatif. Okey, negatif pintasan X. Okey, negatif pintasan Y, sorry. Negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X. Okey. Negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X. Okey, di sini ada nilai X tambah dengan C. C adalah pintasan Y. So kita boleh tulis automatically negatif 6 di sini. Okey. Then Y sama dengan, okay, Y sama dengan pintasan adalah, okay, pintasan Y nilai dia negatif 6. Okay, dan X pula adalah 12. Okay, X tolak 6. Okay, macam ni. So, Y sama dengan, okay, jadi tolak-tolak jadi tambah. Okay, tolak-tolak tambah. Jadi, 6 bahagi 12, dia dapat 1/2 X tolak 6. So, ini adalah jawapan dia. Okay. So untuk persamaan VW adalah Y sama dengan 1/2 X tolak 6. Okey, ini adalah untuk A. Okey, soalan B. Okey, soalan B dia okey, diberi VW, okey, VS, nisbah VS kepada SW, nisbah dia adalah 1/2. Okey, ini adalah nisbah dia. Nisbah dia adalah 1/2. Okey, sekejap cikgu padam dulu. Okey, jadi dia bilang VS kepada SW nisbah dia adalah 1/2. Okey, jadi maksudnya sini adalah VS 1 dan SW adalah 2. Okey, jadi kita mau cari koordinat S. Okey, macam mana kita mau cari koordinat S? Okey, cikgu lukis dulu di sini. Okey, satu garisan lurus sini. Okey, macam ni dan macam ni. Okey, jadi koordinat dia untuk yang V ni adalah 06. Okey, dan koordinat bagi W di sini adalah 12, 0. Okey, dan sekarang kita mau cari koordinat S. S adalah koordinat X dan Y. Okey, dan sini nisbah dia 1 dan 2. Okey, untuk soalan ni apa yang kita akan buat? 1 ni dia mesti darab dengan W. Okey, dan 2 ni dia mesti darab dengan koordinat V. Okey, dan kita akan gunakan formula X, Y sama dengan, okey, jadi okey, kita fokus pada X dahulu. Okey, titik X. Okey, jadi kalau cikgu tengok sini, 1 dia darab dengan X di sini adalah 12. Jadi 1 kali 12. Okey, tambah dengan sini 2. 2 dia kali dengan X di sini adalah 0. So, 2 kali 0. Okey, bahagi dengan, okey, hasil tambah nisbah iaitu 1 tambah 2. Okey, koma, and then kita cari Y pula. Okey, untuk Y kita tengok juga pada, okey, 1, okey, dengan Y di sini. Y di sini adalah 0. So 1 kali 0. Okey,
tambah dengan, 2. 2 kali Y di sini adalah 6. So, 2 kali 6. Bahagi dengan 1 tambah 2. Sampai di sini baru kita buat pengiraan. Jadi 1, ini sepatutnya kosong. So, 1 darab 12, 12 tambah kosong. So, sini adalah 12 bahagi dengan 1 tambah 2, 3. And then sini pula 1 darab kosong, kosong tambah 6 darab 2, 12. So, 12, 12 bahagi dengan 3 juga. Tapi cikgu perasan sini cikgu lupa letak negatif. Sini sepatutnya ada negatif 6. So, sepatutnya di sini dia pun, ini adalah negatif 12, dia letak negatif. And then 12 bahagi 3 kita akan dapat 4. Itu adalah untuk paksi X. Dan paksi Y, negatif 12 bahagi 3 dapat negatif 4. So, nilai pada S adalah, kita boleh cap S, nilai dia adalah 4, negatif 4. Jadi kalau kita mau double check, S mesti di 4, dia mesti positif pasti X, dan Y dia adalah negatif. So 4 negatif 4. Ini adalah untuk soalan B. Dan soalan C, soalan dia, jika garis lurus RS berserenjang dengan garis lurus VW, cari koordinat titik R. Jadi kita tahu dia berserenjang. Kalau serenjang maksud dia, serenjang. Jadi bila VW serenjang dengan, dia serenjang dengan RS, maka, kecerunan bagi VW, hasil darab kecerunan VW dengan RS adalah sama dengan negatif 1. Dan kita tahu kecerunan bagi VW, kalau kita tengok sini, kecerunan dia adalah 1/2. Jadi kalau MRS kali dengan 1/2 sama dengan negatif 1. So, kecerunan RS adalah sama dengan negatif 2. So, ini adalah untuk kecerunan dia. Dan sekarang kita masukkan nilai kecerunan ni ke dalam persamaan. Persamaan garis lurus. Garis lurus RS. Jadi persamaan garis lurus RS ni kita guna Y tolak Y1, sama dengan M X tolak X1. Jadi di mana kita mau cari nilai X dan Y ni? Sebab kita tahu RS ni, dia punya titik, dia punya garis ada dia bersilang pada titik S juga di sini. So S tadi adalah 4 negatif 4. Jadi kita tukarkan Y dan X kita pada koordinat S. Dan M kita adalah negatif 2. So Y tolak, sini negatif 4, so Y tolak negatif 4. Sama dengan M negatif 2 darab dengan X tolak, X adalah 4. Dan kalau kita selesaikan di sini, jadi Y tambah 4 sama dengan negatif 2X tambah dengan 8. Jadi selesaikan Y sama dengan negatif 2X. 4 pindah ke sebelah jadi tolak. So 8 tolak 4, kita dapat 4 di sini. Jadi soalan dia minta cari koordinat R. Jadi kalau kita tengok daripada persamaan ni, 4 ni adalah pintasan Y. So kita boleh bagi tahu 4 di sini, nilai untuk pintasan Y dia adalah 4. Sebab dia adalah C. Jadi untuk koordinat dia R. Koordinat bagi R ialah, R dia adalah, paksi X dia 0 dan paksi Y dia adalah 4. So koordinat dia adalah 0, 4. Ini adalah untuk soalan nombor 3. Dan sekarang kita masuk pada soalan nombor 4. Ini adalah soalan kebat. Kalau ditengok di sini, raja di bawah menunjukkan segitiga PQR dan titik R terletak pada paksi negatif, paksi Y. Paksi Y. Jadi soalan A. Soalan A diberi kecerunan garis lurus PR. So kecerunan garis lurus bagi PR adalah sama dengan negatif 5/6. Jadi sekarang kita mau cari koordinat bagi R. Sekarang kita mau cari koordinat bagi R. So apa yang kita boleh buat? First kali, kita dibagi kecerunan dan kita dibagi satu poin PR di sini. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita guna persamaan garis lurus. Kenapa menggunakan persamaan garis lurus? Sebab dalam persamaan garis lurus, bila kita ada satu persamaan yang lengkap, kita ada dapat nilai C. Dan C itu adalah
pintasan Y. Dan kalau perasan, R ni adalah pintasan Y. Okay. So, kita terus persamaan garis lurus. Diberi Y tolak Y1 sama dengan M. Okay. X tolak X1 macam ni. Okay. Jadi, kita tukarkan Y1 dengan X1 ni kepada nilai yang ini. Okay. Kepada nilai P. Okay. So, Y tolak. Okay. Dia punya Y adalah negatif 2. Sama dengan M adalah negatif 5/6. Okay. X tolak dengan Y. X di sini adalah nilai dia 6. Okay. M tadi adalah negatif 5/6. Okay. Jadi, kalau kita selesaikan, Y tambah 2 sama dengan negatif 5/6X. Okay. Tambah dengan 5. Okay. Kalau kita selesaikan yang ni. Dan Y sama dengan negatif 5/6X. Okay. Dan 2 bila pindah ke sebelah dia akan jadi tolak. So tambah, okay, 5 tolak 2 kita akan dapat 3. So ini adalah persamaan garis lurus bagi PR. Okay, jadi kalau kita tengok sini daripada PR ni, okay, nilai C adalah 3. Okay, jadi maksudnya ini adalah kita punya pintasan Y. Okay, pintasan Y. Jadi sini nilai R adalah 3. Okay, Y sama dengan 3. Okey, jadi dia suruh cari koordinat titik R. Jadi kita boleh cakap koordinat bagi R ialah, okey, X dia adalah 0 dan Y dia adalah 3. So jawapan dia 0, negatif 0, 3. Okey. So itu adalah untuk soalan A. Dan untuk soalan B pula. Okey, soalan B, jika luas segitiga PQR adalah 16 unit persegi, cari nilai H. Okey. Jadi untuk soalan nombor 2 ni kita akan guna formula apa? Luas segitiga. Okey, jadi luas segitiga diberi formula dia. Okey, segitiga untuk koordinat kita akan guna formula 1/2. Okey, kita guna X1 Y1 X2 Y2 X3 Y3. Okey, macam mana kita mau guna ni? Kita akan buat rotation. Okey, kalau cikgu, kalau boleh Q tu mesti berada di tengah, sebab kalau kita letak Q di depan dan depan, so kita akan repeat Q di belakang juga. So dia akan menyusahkan kamu. So cikgu akan guna macam gini. Cikgu pusing macam gini. So daripada P, Q ke R. Okey, jadi koordinat P adalah 6, negatif 2. Okey, lepas tu Q pula H5. Okey, H5. Lepas tu R pula adalah 03. Okey, 03. Dan last kali dia repeat balik untuk P 6, negatif 2. Okey, kita guna formula ni. Dan luas segitiga diberi 16 unit. So sini adalah 16. Jadi 1/2. Okey, dan kita selesaikan yang di dalam ni. Okey, macam mana selesaikan? 6, okey, dia punya cara adalah gini. Kita silang 6 kali 5. Okey, 6 kali 5 adalah 30. Okey, lepas tu kita tambah. Okey, lepas tu H kali 3 jadi 3H. Okey, lepas tu kita silang lagi sini 0 darab negatif 2 jadi 0 lah. Okey, and then baru kita start tolak pula. Okey, negatif 2 darab H dari negatif 2H, tapi disebabkan tolak. Okey, dia tolak. Cikgu buatlah negatif 2H. Lepas tu dia tolak lagi 5 darab 0, 0. Lepas tu 6 darab 3, 18. Dan sebelah ni cikgu boleh selesaikan 2 darab pi atas, dia akan jadi 32 sama dengan modulus. Selesaikan di dalam ni. 30 tolak dengan 18 boleh dapat 12. 3H tolak-tolak sini tambah, so tambah 5H. Okey, jadi bila sampai soalan ni, bila sampai di sini apa yang kita kena buat? Kita kena buat dua situasi di sini. First, disebabkan ada modulus ni, kita kena jadikan dia macam ni. 12 tambah 5H sama dengan 32. Ini yang pertama. Dan yang kedua adalah 12 tambah 5H sama dengan negatif 32. So ada dua. Dua nilai H yang kemungkinan. Jadi kita kira dulu yang ini. Kalau sini 5H sama dengan 32 tolak 12, kita akan dapat 31, 20. Kita akan dapat 20 dan H di sini adalah 20 bahagi 5. Kita akan dapat nilai 4. Sini nilai dia 4. Dan untuk yang ni pula 5H. Kalau cikgu selesaikan, 5H sama dengan negatif 32. Tolak 12. Dan 5H sini dapat negatif 32. Negatif 32 pindah pergi sini, dia akan jadi 44.
Okey, jadi H sini sama dengan negatif 44/5. Okey, tapi kalau perasan value di sini adalah positif. Jadi H untuk negatif tidak diterima. Jadi kita akan ambil H sama dengan 4. Jadi nilai H dia adalah sama dengan 4. Okey. So ini adalah untuk soalan luas segitiga. Okey, kena hati-hati untuk part yang ini. Okey, this part sebab okey, sampai di sini kamu kena bahagikan kepada 2, okey? Sama ada dia adalah dalam bentuk positif dan juga bentuk negatif. Sebab ini adalah modulus. Okey, modulus dia boleh tukarkan negatif jadi positif. So bila kita mau tukarkan jadi persamaan, dia kena ada 2. Okey? So ini saja untuk perbincangan pada malam ni. Okey, hopefully kamu boleh adapt untuk soalan semua soalan dalam geometri koordinat. Okey, kalau ada soalan just message cikgu dan kita jumpa pada minggu depan. Okey, boleh? Okay, itu saya dari cikgu. Thank you and okay, and harap boleh adam lah. Okay.